Perfect. Nah, susun, susun. Nah, susun. Bangunan. Merah pula. Oh, tingginya. Oh, tingginya. Oh. Warna merah. Warna merah. Kak susun warna merah, Kak Cik. Kak Cik susun warna merah. Ha, merah. Ha, ungu, ha, ungu. Merah. Merah. Okey. Cik eh. Merah. Yeay. Ha, merah lagi. Yeay. Merah lagi. Aha ha ha ha. Ambil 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 ambil. Ambil, ambil. Haa, masukkan. Yeay. Cepat. Yeay. Lagi, lagi. Oren. Haa, oren. Yeay. Ungu. Ungu, ungu. Haa, ungu. Yeay. Lagi, hijau, hijau. Hijau pula, hijau. Hijau ada hijau. Haa, ungu, ungu. Haa, ungu. Cepat, ungu. Okay, lagi. Oren, oren, oren. Ah, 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 salah, salah, salah. Oren. Yeay. Oren lagi, oren lagi. Yeay. Hijau. Oren. Biru, biru. Ah. Biru, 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 biru. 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 Haa, lagi, lagi. Lagi. Kuning, kuning, kuning. Kakcik, kuning. Yeay, haa, cepat. Kuning, kuning, haa, kuning, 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 kuning. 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 Haa, satu. Hijau, haa, hijau, kuning. Yeay. Lagi, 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 lagi. Sikit lagi kah? Haa, sikit lagi. Lagi. Ha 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 ha, salah salah. Hijau. Yeay, biru. Biru, biru. Kuning dulu, kuning dulu yang terdekat. Kuning, kuning. Ha, biru. Ha, okey biru. Ha, kuning, kuning. Yeay, ha, cepat lagi sikit. Kuning. Eh, orang orang salah, orang salah. Orang salah. Yeay. Merah, merah, merah. Merah, merah. Merah. Merah, merah, merah. Hijau, hijau. Cepat. Ha, ha, ha. Kuning. Kuning. Cepatlah. Kuning, kuning. Kuning. Ha, cepat, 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 cepat. Kuning, hijau, biru. Ha, cepat. Hijau, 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 hijau. Yeay, kuning. Kuning, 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 kuning. Aha, salah, salah, salah. Salah, biru. Kuning, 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 salah, kuning. Kuning. Kuning, kuning. Kuning. Ha, masuk kuning. Kuning, kuning, kuning. Yeay, tepuk tangan. Bye-bye. Kak Cik, bye-bye.